Walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. Video ni kan nampak ke bos Michael kena marah tak kata topi. Saja nak test DJI active track kawan ni. Kadang-kadang jadi, kadang-kadang tak jadi. Tu ada subscriber kawan pengguna DJI drone ni. Ada active track. Tu kena update pacarah. Jenuh. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. Halo, anda sudah menyaksikan Chuan MOTOVLOG. Kepada anda menyaksikan video ni, saya doakan semoga anda dimurahi rezeki selalu dan sentiasa dikurniakan kesihatan. Ini macam biasa hujung minggu kau merak kat padang ibu pula. Dua orang dah. Ada. Ya. Ni track A ya? Ni bukan track A dah ni, campur adok habis. Sesi panas badan. Kena pula kawan ni sibuk kerja dalam seminggu ni kat. Aduh lah, kerja banyak. Exercise tak ada. Lembek right.
Tapi nak peluh badan juga lagu mana. Kena right juga. Dia tak boleh tinggal kau ni. Kepik motor pop-pon deh. Kalau tak kepik susah nak kawal. Tinggal sehari 2 okey. Tinggal seminggu 2 habis. Kena start balik. Kita bermula di tempat yang mudah dulu. Sesi panas badan. Sambil berdiri, handle motor. Sambil melalui tempat yang tak rata. Selepas ni kita akan panjat bukit. Lepas tu slow-slow ke tempat yang susah sedikit. Lah pakai 2 jari. Brake sejari. 2 jari depan. Kawan ni kalau main off-road kawan tak boleh nak kecek banyak. Kawan concentrate. Kenalin tak off-road ni. Jadi geli. Tunggu lama tak right, meta tinggal, meta right. Jadi tak apa nak biasa. Jadi tak kecek banyak kawannya. Nak bukit. Kawan ni jatuh sini tergolek dok. Hari ni pun ingat tak jatuh dah. Tapi jatuh seminggu sekali. Gua kata seminggu sekali jatuh. Tak lama tahu gitu motor. Tak main dah off-road. Tapi dah beli dah tak main, rugi lah. Kena cari masa juga. Kena main juga. Tak main, rugi boh. Beli dah. Bukan murah motor ni. Kalau murah boleh. Minggu beli bote. Tinggi ya. Oleh itu sentiasa pakailah fugat dengan helmet yang sah yang betul, ikat ketat kerana dia punya risiko untuk jatuh tu memang ada. Juara motocross pun patah gigi. Kita yang newbie ni lagilah main off-road kena jatuh boh. Kalau tak mau jatuh, dia kena tukar hobi main congkok kat rumah. Kalau kecek banyak habis kena tray gini. Kecek tak banyak letih. Semua deruman exhaust KTM 390 Adventure tu semua dari Pipe House. Anda boleh mendapatkannya di TKC Motor Shop kalau anda berminat. Pak. Semasa kawan buat training off-road ni, kawan punya tire pressure dalam 22 PSI. Yang tu recommended untuk off-road punya. Tapi kat sini kawan ada buat silap tapi tak tahu kat mana. Kawan tergolek dog kali lagi. Tak tahulah kena apa. Kena tengok banyak kali video ni. Jatuh. Dekat sini angkat motor ni pun terasa berat dia. Pasal dia sedikit condong.
Untuk motor ni 150 kilo pun rasa berat tau. Kalau angkat motor heavyweight adventure yang lain, awak rasa kau angkat tak naik sini. Untuk KTM 690 Adventure R ni, dia punya mode 2 iaitu off-road mode tu. Dia punya fueling agresif sedikit. Jadi bila kita tukar ke mode 2, kita kena sentiasa berwaspada dan biasakan diri supaya bukaan throttle tu kita taklah terkejut. Kekuatan kaki juga amat penting untuk ride off-road ni. Pasal anda kena berdiri dan kepit motor tu. Kawal pula jenis stamina tak apa nak ada. Jadi kadang-kadang duduk sat. Apabila jalan tak rata, yang tu bahaya balik. Dia boleh bounce dan anda boleh jatuh. Kalau untuk jalan straight macam ni, anda boleh duduk untuk rehatkan diri dan ambil tenaga balik. Banyak lagi kawan kena belajar dari segi body positioning supaya ride tak makan banyak tenaga. Ni kawan hantam je labu asal habis ride peluh-peluh balik. Lepas tu kena selalu ride, perbetulkan kesilapan yang kawan buat dan improve dari kesilapan tersebut supaya lain kali ride pun ada perubahan. Untuk turun bukit macam ni, jangan ikut rapat sangat supaya kita tak gelek kawan kita apabila dia jatuh tu. Kena sentiasa berwaspada. Buat apa mereka ni? Hujan weh. Takut hujan deh. Rider menata apa? Kegap po kamera banyak. Spanduk basah boleh jemur, kamera basah jemur osok. Lebat. So itu siapa dia tanya kalau buat motovlog pakai GoPro ada hujan gini lah. Kebetulan ada peluang. Ni lebat agak ni. Awal apa tak apa gapo. Ya. Berdenepe weh. Lebat bah. So ini training macam biasa. Tergolek pula. Tergolek dok. So kepada anda yang menonton video kali ini, saya ucapkan semoga anda dimurahi rezeki selalu dan sentiasa dikurniakan kesihatan. Thanks for watching guys. See you guys. Kawan kena banyak buat wash over. Pasal apa? Pasal ride off road kawan fobia. Tak apa nak kecek banyak atas jalan. Memang tu kecek harga apa boleh lah kau kita. Okay, see you guys. Stay safe everybody.